Halo, selamat sejahtera kepada semua. Saya Sean daripada Blaster Mania. Ya, yeah, hari ini kita nak buat video unboxing untuk bukan produk baru, produk yang popular, terkenal, yang memang daripada dulu lagi pun dah consider one of the top model lah daripada JM M4A1. So ini yang namanya Gen8. Yang kalau yang baru-baru lagi tak pernah dengar apa tu M4A1 Gen8, inilah dia Gen8. So kenapa kita unboxing hari ini untuk M4A1 Gen8 yang memang dah jadi model yang bukan model baru, tak ada apa-apa istimewa. Kenapa kita nak buat? Kerana dalam YouTube channel kami tu tak ada lagi produk ni. So sebenarnya kita nak perbagaikan lah video-video berkenaan dengan blaster di dalam YouTube channel kami tu. So kita buatlah mana yang belum pernah kita buat. So kita hari ni akan perkenalkan ni. So kepada sesiapa yang tak pernah lagi nampak M4A1 Gen8 tu macam mana, hari ni inilah peluang dia. Kalau yang dah memang memiliki Gen8 ni ataupun dah memang dah jemu pun, tak kisahlah. So yang penting yang ini mungkin kepada sesiapa yang tak pernah lagi jumpa Gen8. So kali ni kita bagi peluang lah kepada mereka yang tak pernah jumpa lagi, yang dah otai, yang dah jumpa selalu ataupun dah menjahanamkan beberapa Gen8 dah. So ini bukan apalah untuk anda. Apapun, okay, kita mulakan perkenalkan apa yang ada di dalam packing Gen8 yang ni. So memang seperti biasa, blaster. Ini dia Gen8 M4A1 nama dia. So kita keluarkan apa yang patut. Ada scoop. Ini hollow green. Dia kalau masukkan bateri dalam ni, memang you tekan button ni, dia ada lampu hijau kat sini lah. Tapi sebab saya tak masukkan bateri, so dia memang tak nyala. But dia punya but ni memang extended lah. So extendable. So bateri dia di sini dalam tube. So nanti kita akan pasang. Okay, magazine yang biasa, magazine. So dia punya tempat dulu gel di sini, magazine, cermin mata keselamatan. Dan ini dia ada bagi paket satu lah. Okay, kita letak tepi dulu. So sebelum tu kita kita tengok apa yang ada dalam bag ni dulu. Oops. So dia bagi battery tube panjang macam ni, 7.4 volt. So dia ada bagi battery kecil AAA untuk ni. Memang dia baik hatilah dia bagi ni. So yang ni nak buka macam mana? Ni ada satu skru. Longgarkan skru dia ni, tarik ni keluar, masukkan battery. Dan di sini dia ada bagi satu pin. Pin ni sebenarnya untuk sini. Sini. So you tengok yang ni dia gerak-gerak, nampak tak? Dia gerak-gerak. Ni sebenarnya untuk lock lah. Diikat kepada rail di sini. So you kena masukkan yang ni ke sini, baru dia boleh ikat. Kalau tak, dia memang gerak-gerak lah. Alright. So dia ada bagi stiker. Stiker ni tampal lah di mana-mana mengikut apa, kreativiti anda. Sini ke, sini ke. Okay. Charger untuk battery 7.4 volt. Okay, kita letak ni tepi. Tak boleh pasang ni lah. Ni mother head. Ni boleh pasang macam ni je, mother head. Okay. So di sini tempat battery. Masuk macam ni. Twist saja. Masuk dia macam ni. Dia ada ni. Ni masuk dan putar saja. Kita kata plug and play lah. Ha, pusing saja. So untuk M4A1 ni memang dia ada safe. Dia ada tulis semi, tetapi dia tak ada function. Memang Gen8 macam tu lah. Dia cuma ada safe dengan auto. Kalau you tolak ke safe ni pun dia jadi auto. Artinya dia ada safe dengan auto saja.
Semi pun auto, auto pun auto. Okay. Ini tak ada function apa-apa. Ini tarik, panggil apa? Charging handle. Dia cuma akan bukakan dust cover yang ni. You boleh nampak lah dia punya motor ataupun gearbox dalam tu. Ha, inilah gearbox yang memang top, boleh kata di dunia lah. So namanya Gen8, gearbox Gen8. Tutup balik, nak tarik macam ni. Okay. Yang ni memang extendable. Nak masukkan bateri macam mana? Masukkan sini. Okay, tip sikit mungkin anda yang baru lagi untuk dalam joint blaster ni. So korang biasa akan plug in bateri macam ni dulu. Tapi kalau plug dulu, dia akan sangkut. So tips dia, masukkan bateri dulu, barulah you orang plugkan dia. Lepas tu sumbatkan ke dalam macam ni. Dah sumbat dulu, baru plug in, masukkan macam ni. Sumbat dia, dia tak sakit, jangan risau. Dia takkan menjerit walaupun sakit. Okay, masuk. Alright. Okay, magazine. So magazine ni masuk sini. Okay, ini release button. Release, tekan, tarik. Oops, tak lah, dia baru lagi. Alright. So ni dia. Okay, dan seperkara lagi, di sini dia punya tubing ataupun inner barrel. Ni dalam ni, ini panggil handguard, handguard ataupun ada orang panggil fishbone handguard. So dalam ni dia tube dalam tu, inner tube tu dia memang acrylic lah. Dia look sini lah kalau nampak acrylic. So nak buka ni pun senang saja. Twist saja. Oops. Okay, you twist saja. You dah goyang-goyangkan sikit. Dia boleh keluar. So biasa sebab ni material dia bukan nylon. Material dia bukan nylon, kita panggil ABS plastik lah. So biasa part-part untuk M4A1 ni memang banyak. Diorang boleh upgrade kemudian untuk part metal seperti metal fishbone, nylon casing, gearbox semua kebanyakannya sebab brand ni popular. So memang ada banyak syarikat ataupun third party yang mengeluarkan part-part dia lah untuk upgrade. So nak masukkan senang saja, masukkan balik. Kalau korang nak convert ni kepada metal semua, kena ada converter lah. Ada converter ikat, baru boleh. Okay, putar macam ni saja. So ni ada buckles, buckle apa ni? Buckle sling. Olah. So ini satu. Ni, sini pun ada. You boleh ikat kat sini. So kita try dengar. Kalau safe, ni safe. Memang tak boleh tekan. Memang tak boleh tekan. Kalau semi, ha, ni semi dia tak ada single fire lah. Dia tak ada satu-satu. Dia memang auto lah. Auto pun memang auto. Okay, bateri ni 7.4 yang saya masukkan dalam tu. Boleh nampak di sini dia bergerak. Nampak ni plunger, dia tolak. Okay. So saya rasa itu saja untuk ni. Nanti saya akan test fire. Test fire artinya kita akan check FPS dia selepas ni lah. Alright, sorry guys. Baru je nak test FPS tapi chrono saya ni dah kekeringan ataupun kehabisan bateri. So terpaksa charge dulu. So tak boleh lah nak buat FPS testing untuk M4A1 tadi. Tapi tak apalah sebab M4A1 kan bukan lagi model baru. Memang dah banyak review daripada daripada reviewer-reviewer yang lain. So saya letak sajalah disclaimer di bawah description ya. So saya rasa sampai itu sajalah untuk unboxing M4A1 Gen8 daripada JM. Kalau ada apa-apa soalan, anda bolehlah tujukan kepada saya di komen di bawah.
Saya rasa itu sajalah. Okay, terima kasih. Thanks for watching. Saya Sean daripada Blaster Mania. Sorry.